Berapa ramai ada satu team? Bot. Hey Azmi, thank you for the follow. Welcome to the stream. Eh, mana orang tadi ni? Welcome to the family. Thank you for the live. Welcome guys. Welcome. Legendary tak? Tak dengar abang, tak dengar abang bunyi nak. Woi, ada bunyi-bunyi ah. Oh my god, Azmi Edi Petang. Thank you. Allahu Akbar. Semoga ni Azmi dimurahkan rezeki dan dipermudahkan segala urusan. Amin amin ya rabbal alamin. Thank you Azmi. Thank you for the 100 star. Alhamdulillah, murah rezeki keluarga Azmi. Okay guys, betul-betul. Kita dah dapat 100 star. Thank you Jihad, thank you for the notify. Welcome to the stream. Hey, datang sini. Thank you Jihad, thank you for the share. Follow Ash berapa? Sini ah. Ah, tanda ah. Sini. Oh my god! Sorry Azmi, ingatkan 100 star. 1000 star guys. 1000 star. Allahu Akbar.